PKH paling banyak salur bantuan kepada Sabah. Kerajaan perkukuh tindakan bendung ekonomi bayangan. SPRM panggil wanita dalam video Albert T. Syamsul lapor polis dakwa di fitnah Albert T. Pas mahu Azam Baki undur dari siasatan dan Albert Tay pertikai kenyataan awal pemimpin kerajaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstep News TC pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstep Malaysia. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata, Kerajaan Perpaduan yang diterajui Pakatan Harapan PH merupakan antara pentadbiran yang paling banyak menyalurkan bantuan pembangunan kepada Sabah. Datuk Seri Anwar menjelaskan, Sabah antara negeri yang menerima peruntukan terbesar bagi pembinaan fasiliti baharu termasuk sekolah sebagai sebahagian daripada komitmen kerajaan meningkatkan taraf hidup masyarakat setempat. Beliau yang juga pengerusi PH menekankan bahawa rakyat Sabah perlu memberikan sokongan kepada PH pada PRN Sabah ke-17. Datuk Seri Anwar turut menyatakan Sabah memerlukan sebuah kerajaan yang stabil disokong oleh kerajaan persekutuan yang turut stabil dan bertanggungjawab. Dalam isu tuntutan 40% hasil Sabah, Datuk Seri Anwar memberi jaminan kerajaan komited menyelesaikannya. Belanjawan 2026 menampilkan komitmen kerajaan untuk meningkatkan hasil negara melalui usaha membantras ekonomi bayangan tanpa memperkenalkan cukai baharu yang membebankan rakyat. Bercakap kepada FMT, Ketua Setia Usaha Perbendaharaan Johan Merican menjelaskan, kerajaan kini memperhebat penguatkuasaan dan pematuhan bagi menangani kegiatan perdagangan haram utama dalam sektor yang sering menjadi tumpuan sindiket. Menurut anggaran semasa, Malaysia kehilangan sekitar 5 bilion setahun dalam hasil cukai tembakau, menggambarkannya hanya sebahagian kecil daripada keseluruhan ekonomi bayangan yang jauh lebih besar. Johan terus memaklumkan bahawa berdasarkan anggaran industri, cukai dikenakan hanya ke atas kira-kira separuh daripada jumlah rokok yang dijual dalam negara manakala selebihnya tidak dibayar kerana melibatkan produk seludup atau tidak sah. Sokongan rakyat terus memihak kepada tindakan lebih tegas terhadap barangan haram. Tinjauan Merdeka Center 2025 mendapati majoriti rakyat Malaysia menyedari kesan negatif perdagangan haram terhadap ekonomi dan keselamatan negara. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM meminta seorang wanita yang muncul dalam sebuah video bersama ahli perniagaan Albert Tay supaya tampil membantu siasatan berkaitan kes melibatkan bekas setiausaha politik kepada Perdana Menteri Syamsul Iskandar Muhammad Akin. Menurut Suruhanjaya itu, kehadiran wanita berkenaan dianggap amat penting kerana maklumat yang dimiliki dipercayai boleh membantu merungkai beberapa perkara berkaitan kes berkenaan. SPRM turut menyatakan Wanita berkenaan serta T telah diminta hadir ke pejabat agensi itu pada 1 Disember bagi melaksanakan prosedur siasatan. Dalam masa sama, SPRM mengingatkan semua pihak supaya memberi ruang sepenuhnya kepada agensi itu untuk menjalankan siasatan secara bebas. Agensi anti rasuah itu juga menasihatkan masyarakat agar tidak membuat spekulasi berkaitan kes berkenaan sementara siasatan sedang berjalan. Sementara itu, Syamsul membuat laporan polis terhadap T yang didakwa melakukan fitnah serta merancang konspirasi jahat terhadap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bekas setiausaha politik kanan kepada Perdana Menteri itu menjelaskan T didakwa menuduh kononnya wujud arahan daripada Datuk Seri Anwar untuk merakam perbualan melibatkan beberapa ahli politik Sabah. Syamsul juga memaklumkan bahawa laporan polis itu dibuat ketika beliau berada di Gum-Gum dalam tempoh kempen PRN Sabah. Menurutnya, beliau bersedia memberikan kerjasama penuh kepada polis serta mana-mana agensi penguatkuasaan termasuk SPRM dalam membantu siasatan. Sebelum ini, SPRM memaklumkan pihaknya akan memanggil T dan Shamsul untuk memberikan keterangan berkaitan isu penerimaan wang yang didakwa melibatkan lesen perlombongan. PAS menyatakan pendirian Ketua Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Azam Baki tidak lagi sesuai terlibat dalam siasatan berkaitan pendedahan terbaharu yang dikaitkan dengan TIK. Memetik Malaysia kini, pendirian itu dinyatakan susulan nama Azam disebut dalam sebuah klip video yang tular. Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Sha'ari menjelaskan, walaupun dakwaan dalam video itu belum dipastikan kesahihannya, Sebutan nama pemimpin tertinggi SPRM itu menimbulkan persoalan terhadap integriti proses siasatan. Pandangan itu dikongsikan melalui satu hantaran di media sosial di mana beliau menekankan walaupun tidak mengetahui sama ada kandungan itu benar atau sebaliknya, kewujudan dakwaan tersebut sudah memadai untuk SPRM mempertimbangkan penarikan diri daripada menyiasat kes perkenaan. Sebelum ini, sebuah video menunjukkan seorang wanita dengan wajah dikaburkan mendakwa Syamsul pernah bertemu Azam bagi menyelesaikan isu berkaitan T. Bagaimanapun, video tersebut tidak menyatakan lokasi atau tarikh pertemuan yang didakwa berlaku menyebabkan banyak persoalan masih belum terjawab. Dalam pada itu, Tim menyatakan kesediaannya untuk berdepan tindakan undang-undang jika wujud keraguan mengenai kesahihan bukti yang telah didedahkannya sebelum ini, peguamnya Mahajos Singh menjelaskan pihak mereka tidak gentar dengan sebarang proses perundangan yang mungkin diambil terhadap T. Peguamnya Mahajos Singh menjelaskan pihaknya tidak gentar dengan sebarang proses perundangan yang mungkin diambil terhadap T. Mahajos turut merujuk kepada dakwaan yang mengaitkan Syamsul sambil menyatakan tiada penafian dibuat setakat ini oleh individu yang terlibat. Beliau juga mempersoalkan percanggahan kenyataan yang dibuat oleh beberapa pemimpin kerajaan mengenai isu tersebut. Menurutnya, kenyataan oleh Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga serta Ahli Parlimen Kepung Lim Lip Eng yang menyebut tiada wang diterima dan bukti adalah rekaan dianggap bertentangan dengan pendirian bahawa siasatan belum bermula. Mahajoth menegaskan membuat rumusan awal sebelum siasatan bermula bukan sahaja tidak berasas, malah bercanggah dengan prinsip bahawa pihak berkuasa perlu diberi ruang untuk bertindak mengikut undang-undang. Katanya lagi, percanggahan naratif politik yang muncul menimbulkan persoalan asas mengenai komitmen untuk membiarkan SPRM menjalankan tugasnya dengan bebas. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.